Seloy. Seloy. Jadi entang tadi. Perang kamera ni. Tas. Sambuk banan. Buang tak nak ibu satu ngak entah di ibu. Dah leg-leg dah. Ikaw ganit sa amin. Ani ba ani? Dali lang. Tara ganit yung camera. Dari. Napadeng, pekaw na niya. Kung hilaw. Hilaw. Para hindi doon na siya. Hmm.
Seloy. Seloy. Tagat na. Yes, yeah. Ara. Ah. Sakit. Ya, tadi dari butangnya saya lo